Ini adalah lampu meter Proton Saga BLM yang telah di custom daripada warna oranye kepada warna rainbow, iaitu warna pink, hijau, biru, dan pada bahagian LCD screen adalah ice blue. Okey, sebenarnya ada 8 pilihan warna untuk kereta ni, dan bukan untuk Proton Saga BLM saja, Pro 2 Viva pun boleh, Pro 2 Alza yang model lama, Azia pun boleh juga, Maybe model lama pun boleh custom macam ni. So anda boleh klik link produk pada bahagian komen untuk membeli di sama ada di TikTok Shop ataupun di Shopee Shop. Okey, dan jangan lupa untuk follow juga, dan ada tutorial video untuk cara buat ni di YouTube channel, iaitu di Mid channel, dan juga follow saya juga di Jang Accessory ya. Okey, terima kasih.